Saya tengok memang Puteri sudah progres lah daripada zaman saya 2001 sampai sekarang dah 15 tahun. Dan bagi saya, ini menunjukkan penerimaan UMNO dan juga orang Melayu menyeluruh tentang perjuangan Puteri yang menjadi adik kepada perjuangan pergerakan wanita Malaysia. Saya melihat setiap sokongan daripada ahli parti UMNO boleh dalam pelbagai bentuk. Sama ada dalam pintu bahagian ataupun pintu Puteri. Tapi yang lebih penting, mereka mesti mewujudkan kesinambungan kepada perjuangan UMNO yang telah diwujudkan pada tahun 1946. Itu menjadi perlu wadah perjuangan setiap ahli UMNO.